Salam sejahtera, berita tergempar hari ini dipetik dari Astro Awani. Kuala Lumpur, bekas Mahersiwan Malaysia Development Berhaduan MDB Tan Sri Muhammad Bakir Saleh memberitahu Mahkamah Tinggi di sini bahwa beliau merasakan Datuk Seri Najib Tun Razak terlibat dalam salah laku kewangan syarikat itu dan ada yang tidak kena berlaku dalam syarikat. Muhammad Bakir, 68, berkata perkara itu menjadi sebab utama beliau memutuskan untuk meletak jawatan pengerusi serta ahli lembaga pengarah BOD 1MDB pada 2009. Saksi pendakwaan ke-15 itu berkata sebelum menyerahkan surat peletakan jawatan, beliau telah menghantar SMS kepada bekas Perdana Menteri itu memaklumkan beberapa perkara yang diarahkan oleh BOD kepada pengurusan 1MDB tetapi tidak dipatuhi.